Welcome back to our YouTube channel. Okay, so hari ni kita akan buat lain daripada makanan. Kita akan buat Shopee Eco Shop. Yeah, betul. Okay, jom. Okay, barang pertama yang kita orang beli dekat Eco Shop adalah Tada! Kita orang beli sudu. Sebab dia comel. Sudu ni ada tiga jenis warna lah. So, dia beli sebab comel. Okay. Then kita orang beli cosmetic case. Okay, so bekas ni awak boleh kamu boleh guna untuk letak kerusang ke, atau nak letak macam aksesori-aksesori, atau mungkin nak letak apa, kamu nak letak apa ni? Nak letak pintu sebab selalu hilang. So, benda ni boleh membantu lah untuk bagi dia nampak kemas lagi. Sebabnya makcik ni sebenarnya nak pindah rumah. Lepas tu kita orang beli sikat. Yang sebesar. Sikat ni pun warna pink. So, comel. Besar eh. Besar muka yang nak. Besar eh. Berbaloi, simpan barang yang berbaloi untuk ni. Jadi kita orang beli beauty blender. Jadi dia macam ni. Okay, ada bekas lah. Haa, lepas tu kita orang buka eh. Okay. Macam kebu je. Oh, kebu lah ni. Okay. Berbaloi. Okay, lepas tu ada bekas ni. Dia bekas yang comel ni. So bekas ni pasir dia macam kalau kita dah basuh kan. Kita tak nak letak di mata hati, kita tak nak bekas ni. So dia takde lah kotor. So kalau dah, dah basuh nak biar dia kering, boleh jemur dekat sini lah. Takde lah tak mata rata kan. Lepas tu kita buka lagi satu. Okay, yang ni comel gila. Comel gila. Tapi ni tak ada dia punya bekas. Haa, ni takde bekas lah sebab dia comel tu. So warna dia banyak kan. Buka. Okay. So yang mata ni dekat kotak je. Okay, sini kan. Nampak tak? Dia ni keras sikit lah. Ni macam kalau untuk rasa kan je boleh lah. Kalau macam nak betul-betul brand tu tak sesuai sangat. Ini kita beli ni. Ni kayu tau. Nice lah ni. Aku nak beli nanti. Cutting board. Nanti eh cutting board. Cik ni dah style sekarang kan orang beli. Tempat dia bentuk. Lepas tu yang ni tempat macam cara kita angkat periuk panas ke kan. Kita letak atas ni lah. Ni pun dalam dia ada dua. RM1 dapat 2, so satu jatuh RM1 lah. Belakang ni dah ada bagi yang benda hitam ni untuk bagi dia tak boleh slide, bagi dia tak menggelontur. So boleh letak dekat atas kita punya dapur kan. Kabinet dapur tu dia tak lari-lari lah. So tak berbahaya lah. Then kita beli pinggan. Pinggan kau ni? Ada 5. 5 beli? Wow, dia nak buat jamuan. Dia nak buat jamuan. 5. Besar. Nanti gila. Tunjuk kat muka. Banyak besar. Oh, dia. So kalau saya datang rumah dia, saya boleh makan banyak. Besar gila. Lepas tu warna dia warna cantik. Corak marble. Lepas tu warna pink dengan biru. Cantik. Warna pastel macam tu juga. Sekarang dia ada banyak lah lagi. Lepas tu kita orang beli mangkuk. Mangkuk ni pun corak yang sama juga. Matching lah. Aku suka luar dia curve lah. Macam Chinese style ni pun besar. Besar gila mangkuk dia. Ya Allah. Okay. Besar muka sikit. Ni pun ada 5 juga kan. Beli ni untuk letak berus gigi. Cantik gila lah dia punya dalam dia. Comel. Dalam dia macam ni. So boleh letak kat dalam ni lah. Yang ni dalam ni dia ada bagi ni lah. Untuk letak pasang, dia, pasang dekat belakang. Yang ni boleh letak dekat dinding lah. Selalu bila air dia macam mama kan. Dia macam licin. So kita boleh letakkan dia lah dekat dinding. Dia 3 lah. Dan kita beli berus. Berus untuk basuh. Botol baby lah. So dalam dia ada 2. Untuk basuh botol tetamu tu tadi. Bukan tetamu ni. Lepas tu ini dia macam tu letak rak pinggan. Boleh kita pasang tak? Boleh. Kita beli 2 sebab untuk buat 2 pinggan. Satu untuk letak cawan dan dia satu untuk letak lampu. So dekat bawah ni kalau nak, nak buka spice ke atau korang nak guna kat bilik kan, korang nak susun brush ke, pulang lah. Dan kita beli jarum. Safety pin. So safety pin ni sebab pin tudung selalu sangat hilang. So kita pakai ni je lah. Jimat. Jimat. Beauty hacks. Okay.
gigi kita rambut. Lepas tu senduk yang matching. Sebab matching dengan pinggan dengan mangkuk tadi kan. Ha, ni pun marble juga, warna pink and then warna biru. Lepas tu kita ada beli botol susu. Ya Allah, gila RM2 je. So memang ada tulis yakin. Memang ada tulis yakin. Tapi Ifri macam kita takut sikit. Kita beli je untuk pagi. Macam kalau tulis pagi kan je. Dan kita beli ni untuk macam letak pakaian dalam. Pakaian dalam. So tak adalah macam dia takut masuk kat dalam mesin basuh kan. Dia tak takut. Besar gila. Carilah barang-barang kita beli sebab semuanya cantik. So, jangan lupa subscribe and tekan button like and tekan bell, okay? Nanti kalau kita upload video baru, korang akan dapat tahulah. Bye guys!